TV KPM. Didik TV KPM. Boringnya lah. Aduh, laparlah pula. Mana makanan ni tak sampai-sampai lagi. Nak buat apa ni? Kawan tak ada. Ambil gambar lah. Eh, lambatnya makanan ni dah lapar dah. Hai, Mira. Hai. Buat apa? Saya tengah tunggu makanan sebenarnya. Kebetulan cikgu nak. Saya ada bawa ni. Wah, banyak sedapnya. Banyak sangat lah. Ada pizza. Jom kita share berdua ni. Boleh. Okey. Tapi kalau nak share ataupun kongsi berdua, mesti kita kena potong dulu. Macam mana ya nak potong kalau... macam mana kita nak potong ni kalau kena buat makan berdua? Kalau kita potong setengah boleh? Boleh. Potong setengah, tapi saya tak tahu potong setengah tu macam mana. Tak apa. Biar cikgu ajarkan nanti. Boleh? Wah, boleh. Alright. Okey, bestnya. Dan salam sejahtera semua. Apa khabar kawan-kawan? Sehat? Nama saya Syamira Nazir dan hari ini saya akan menemani anda semua selama satu jam di mana kita akan belajar matematik bagi murid-murid menengah rendah. Dan hari ini kita akan belajar tentang pecahan. Dan bersama dengan Mira, seorang guru yang sangat luas pengalamannya, iaitu kita ada cikgu kita, Cikgu Amy Fazira. Assalamualaikum, cikgu. Salam. Apa khabar, cikgu? Sihat, Mira? Saya pun sihat, cikgu. Alright. Cikgu, boleh cikgu perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu? Okey. Nama saya Amy Fazira. Saya sekarang bertugas di SMK Seri Muara Bagan Datuk Perak. Baik, terima kasih cikgu. Dan bersama-sama dengan kita pada hari ini, kita pun ada guru isyarat ataupun jurubahasa isyarat. Kita ada cikgu Kulina. Cikgu dari SMK Sultan Abdul Samad, Petaling Jaya, Selangor. Baik, terima kasih juga cikgu Kulina kerana bersama dengan kami pada hari ini. Baik, untuk pengetahuan kawan-kawan semua dan penonton yang berada di rumah, saya dan juga cikgu tidak mengenakan pelitup muka. Ini kerana mata pelajaran kita pada hari ini untuk murid-murid pendidikan ataupun berkeperluan khas. Betul, cikgu? Betul. Jadi mereka membelajar ataupun mereka melihat daripada isyarat mulut kita. Ya, betul. Baik, Mira. Cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, cikgu, saya ingin persilakan cikgu untuk sertai tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu Amy. Okey, terima kasih. Baik. Dan juga saya. Okey, saya kena pasang sikitlah. Alright. Okey, tak apa. Okey, cikgu. Tadi kan, cikgu bawa saya pizza makan. Yeah, lepas tu, cikgu kata nak kongsi berdua dengan saya. Cikgu kata kita kena bagi separuh. Ya, yeah, betul, Mira. Tapi separuh tu macam mana, cikgu? Apa kaitannya dengan apa yang kita nak belajar hari ni? Okey, nanti kita tengok. Sebelum tu, cikgu nak terangkan tentang objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, di akhir pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat mengenal bentuk pecahan dan mengenal, menamakan dan menulis pecahan wajah. Okey. Kak Mira tahu tentang pecahan sebelum ni? Saya macam pernah dengar cikgu tentang pecahan. Tapi saya nak belajar dengan cikgu lagi. Apa sebenarnya pecahan tu? Betul ke tak betul? Apa yang saya faham tentang pecahan? Okey. Kalau macam tu kita berhenti berat dulu, boleh cikgu? Boleh, Mira. Okey, kita kembali selepas ini. Kawan-kawan di rumah, jangan ke mana-mana. KPM.
Baik, kembali kita dalam slot mendengar rendah bersama Mira. Kita ada Cikgu Amy Fazira dan juga jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Kulina. Baik, untuk pengetahuan kawan-kawan di rumah ataupun penonton di rumah, kami tidak menggunakan pelitup muka sepanjang kelas pada hari ini. Ini kerana subjek ataupun mata pelajaran ini untuk murid-murid berkeperluan khas. Jadi mereka akan belajar ataupun mereka akan melihat daripada gerakan bibir dan juga ekspresi wajah kami. Baik Cikgu, tadi Cikgu ada tanya saya tentang pecahan. Okey. Apa sebenarnya pecahan tu Cikgu? Okey, Cikgu nak terang apa itu pecahan. Sebelum itu, Cikgu nak bagi tahu murid-murid yang di rumah, jika ada buku teks matematik tingkatan 1 bekas, bolehlah merujuk pada muka surat 156. Okey. Baiklah, mari kita mulakan. Okey. Mira tahu tak tadi cikgu cakap pasal pecahan kan? Ya, cikgu. Okey, bagaimana bentuk pecahan? Bentuk pecahan? Tak pastilah, cikgu. Okey. Cikgu ada bawa untuk Mira. Ya, cikgu. Wah, okay. Macam tu ke, cikgu? Tak? Cantik. Ya. Bentuk pecahan kita katakan sebagai A per B. Okey. Apa dia A? Okey, boleh cikgu angkat macam ni cikgu supaya kamera boleh tengok dengan lebih jelas. Okey, bawah sikit cikgu. Okey, baik. Pecahan. Okey. Pecahan kita selalu katakan sebagai A per B. Apa itu A, apa itu B? Okey, mari cikgu terangkan. A kita katakan sebagai pengangka. Dan B pula ialah penyebut. Okey. Apa dia tu nilai pengangka dan penyebut tu? Mira tahu tak? Pengangka dan penyebut ya cikgu. Pengangka tu macam nombor. Ha, pandai Mira. Betul, betul ke cikgu? Betul. Wah, kalau betul cikgu boleh tak cikgu bagi saya blok tu? Saya nak letak dekat sini macam hadiah saya lah. Okey. Okey, terima kasih cikgu. Okey cikgu. Okey. Sebenarnya pengangka dan penyebut ini dua-dua nombor. Nilainya macam mana kita ambil? Nanti cikgu terangkan. Okey. Alright. Contohnya Mira, hari ini cikgu banyak bawa makanan saja tau. Okey. Ini apa Mira? Buah apple cikgu. Okey, apple suka? Saya suka cikgu makan buah apple. Yeah, cikgu tahu Mira suka. Itu sebab cikgu bawa. Okey, kita ada sebiji apple. Macam mana kita nak bahagi dua? Kita nak share ni. Kalau kita nak kongsi macam tadi, cikgu kata kita kena bagi separuh. Ya, betul. Separuh. Okey, cikgu dah siap potong kat rumah ni. Senang kita nak makan betul lepas ni. Okey, ini ialah apple yang cikgu telah potong kepada dua bahagian. Okey, nampak tak? Dua bahagian ini kita boleh katakan kepada penyebut tadi. Sebab penyebut ialah jumlah keseluruhan bahagian. Oh, okay. Begitu. Ha, okey, contohlah cikgu nak bagi satu bahagian kepada Mira. Cikgu? Okey. Apa yang Mira sebut tadi kalau cikgu bagi satu bahagian kepada Mira? Kalau cikgu bagi satu bahagian dekat saya ialah separuh. Okey, betul Mira. Pandailah Mira ni. Ah, betul. Nanti separuh cikgu bagi bintang. Okey, cikgu. Boleh cikgu. Okey, separuh ni kita boleh katakan sebagai 1/2. Kenapa 1/2? Satu bahagian cikgu bagi kepada Mira dan dua itu ialah jumlah keseluruhan bahagian yang kita ada. Oh, macam tu. Okey, cikgu. Saya faham dah sekarang. Ya, baguslah Mira ni. Boleh tak cikgu nak uji Mira? Okey, contohlah bola ni. Boleh cikgu? Okey. Bola ni ada berapa? Okey, bola ada berapa? Baik kawan-kawan dekat rumah, kita kira sama-sama boleh. Bola ada berapa tu? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Okey, 12 ni kita nak letak yang mana? Pengangka ke penyebut? 12 kita letak dekat penyebut, cikgu. Okey, bagus Mira. Nanti Mira boleh ambil bintang satu. Okey, satu bintang untuk Mira. Betul, cikgu? Okey. Satu bintang untuk Mira, kawan-kawan. Okey, cikgu? Okey. Sekarang ni, jika cikgu tanya berapa pecahan bola yang berwarna hijau? Oh, bola yang berwarna hijau. Baik, kawan-kawan. Kita akan tengok bola yang berwarna hijau. Ada 1, 2, 3, 4. Okey, jadi? Jadi. Dalam pecahannya berapa? Dalam pecahan, dia akan jadi 4
ber-12. Betul, cikgu. Baguslah, Miran. Boleh bagi saya bintang lagi, cikgu? Boleh. Saya dapat lagi satu bintang. Dah ada dua bintang. Aha, jatuh alright bintang saya. Okey. Okey. Baik, cikgu. Kemudian, cikgu nak tanya lagi lah. Kalau bola merah? Kalau bola merah, okay, kawan-kawan. Kita minta kawan-kawan kita tolong jawabkanlah. Kalau bola merah ada berapa tu? Ada berapa ya? Murid-murid di rumah? Okey. Kalau betul-betul, saya dengar ada yang cakap ada tiga. Ya ke? Okey. Kita kira satu, dua. Ada dua. Bagus, Mira. Jadi, pecahan yang terbentuk oleh bola merah ialah 2/12. Baik. Bintang lagi, cikgu, boleh? Boleh, Mira. Okay. Kalau saya tampak bintang saya dekat atas carta ganjaran ni, boleh tak, boleh cikgu? Boleh. Nanti kalau dah cukup semua bintang, bolehlah, Mira. Cikgu bagilah wafer ni pada Mira. Wah, okey, okay, boleh. Okey, cikgu, seterusnya, cikgu? Seterusnya. Cikgu nak try lagi Mira, boleh? Boleh, cikgu. Lego ni. Okey, sebab murid-murid ni kita kena banyak soalan untuk mereka faham. Okey, cikgu. Okey, kalau Lego ni ada berapa? Lego ada satu. Kalau Lego, cikgu kan? Kalau Lego. Oh, kalau kalau maksudnya warna dia lah kan? Warna dia ada tiga, cikgu. Alright. Ada warna apa kat sini? Ada warna putih, kuning, hijau. Alright. Kalaulah cikgu nak tanyalah, berapa pecahan Lego yang berwarna kuning? Warna kuning? Okey, kita kira ya. Kita kira sama-sama kawan-kawan dekat rumah. Boleh kira sama-sama. Okay. Satu, dua, tiga. Okey, maksudnya tiga daripada? Tiga daripada, alamak, daripada berapa ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh dan lapan. Ya, jadi pecahannya? 3/8. Bagus. Okey. Sekarang ni cikgu nak buat satu aktiviti lah, Mira. Boleh, cikgu? Boleh tak cikgu letak barang-barang ke tepi dulu? Boleh. Okey. Mira suka makan wafer? Suka, cikgu. Okey, sekarang ni cikgu nak uji Mira. Membuat wafer kesukaan. Okey. Sebelum tu, okey, boleh pakai sarung tangan. Ya. Okey. Okey. Kita kena pakai sarung tangan ni sebab untuk menjaga kebersihan kan, cikgu? Ya, betul, Mira. Okey. Baiklah, saya akan pakai sarung tangan. Okey, baik. Okey. Boleh tak Mira bacakan apa wafer kesukaan cikgu? Okey, wafer kesukaan cikgu ialah 2/4 perisa coklat, 1/4 perisa strawberry. Jadi, cikgu nak Mira sapukan jam yang yang mengikut kesukaan cikgu pada wafer ini. Okay. Boleh? Boleh, cikgu. Tapi kan cikgu, saya angkat boleh? Boleh. Okay, supaya mereka dekat kawan-kawan dekat rumah pun boleh lihat. Okey. Tapi kan cikgu, wafer ni dia dalam bentuk bulatan. Ya. Pecahannya saya kira sama. Kalau pecahannya tak sama, boleh ke cikgu? Pecahannya tak sama, bahagiannya tak sama besar, tak boleh, Mira. Tak acilah, Mira. Dapat bahagian besar, cikgu dapat bahagian kecil. Tak best kan? Ya, betul-betul. Tak adil lah kan, cikgu? Betul, tak adil. Okay. Baik, cikgu. Saya tolong untuk sapu ya, cikgu? Ya. Okey, cikgu suka coklat. Ya. Saya terambil strawberry pula, okey. Saya letak coklat di sini. Alright. Saya ambil satu. Boleh, cikgu? Saya pakai warna merah jambu. Kenapa? Okay. Suka warna merah jambu ya? Okey, betul. Cikgu. Baik, cikgu. Saya letak 2/4 kan, cikgu? Ya. Satu. Okey. Satu bahagian. Satu bahagian. Okey, saya letak lagi. Baik. Dan seterusnya. Sebenarnya aktiviti ni kalau murid-murid dekat rumah mereka pun boleh lakukan juga, betul tak cikgu? Ya, betul. Kalau kalau mereka tiada wafer, mungkin mereka boleh menggunakan roti. Ya, bagus Mira. Okey, Mira dah sapu dah cikgu. Ya. Okey. Lagi satu? Lagi 1/4. Okey, 2/4. Ya, 2/4 untuk perisa coklat. Kemudian cikgu kata 1/4 perisa strawberry. Maksudnya kalau satu bahagian je lah kan cikgu? Ya, betul Mira. Okey.
satu bahagian je versus strawberry. Mira tahu tak kenapa cikgu letak perempat kat situ? Alah, kenapa cikgu? Kenapa perempat? Kerana ada empat bahagian di atas wafer. Baik. Ada satu, dua, tiga dan empat. Ya. Sebab itulah. Okey, baik cikgu. Tapi cikgu, saya tengokkan cikgu, pembahagian wafer cikgu ni, empat bahagian ni sama saiz. Ya. Sama besar. Mesti. Kalau pecahan, kita mestilah bahagian yang sama besar. Tak sama besar tak boleh. Tak adil namanya, Mira. Okey, baik. Kalau dalam pecahan pula, kalau selain daripada makanan pun macam itulah juga, cikgu. Ya, kena sama pecahannya. Ya, betul. Okey. Baik, cikgu. Jadi, saya dah siap. Ialah saya mengikut pecahan cikgu. Boleh cikgu tunjukkan dekat kamera yang cikgu suka tu. Okey. Nombor dia, cikgu. Okey. 2/4 perisa coklat. Baik. Dan 1/4 perisa strawberry. Maksudnya 2 daripada 4 bahagian tu kita sapukan dengan coklat dan 1 daripada 4 bahagian tu kita sapukan dengan strawberry. Wah. Okey, betul tak yang saya buat ni cikgu? Betul, Mira. Nanti boleh ambil lagi satu bintang. Yeay, saya dapat lagi satu bintang. Suka terima kasih, cikgu. Sama-sama. Suka tak wafer tu? Suka. Mestilah saya suka, cikgu. Lepas ni kita boleh makan sama-sama. Yeah. Okey, cikgu. Ini kalau daripada segi nombornya. Betul dah saya buat, cikgu. Okey. Kalau cikgu boleh bagi tak soalan lain? Ini yang cikgu suka kan? Sebagian saya suka lah pula. Okey, boleh? Yang saya suka, okey. Contoh ya. Mira suka apa? Okey. Kalau cikgu... Kat situ saya nampak ada 2/3. Tak boleh, cikgu. Kenapa tak boleh? Kalau... boleh cikgu angkat 2/3 tu? Okey. Okey. Kenapa tak boleh 2/3, Mira? 2/3 tak boleh sebab bawah dia ada 4 bahagian. Ya, bukannya betul. 3. Betul kan, cikgu? Betul, Mira. 2/3 ni tidak boleh dengan wafer kerana bahagian keseluruhan wafer itu ialah 4. Jadi, penyebut dia mestilah 4, bukan 3. Ingat tu kawan-kawan, pesanan cikgu. Sebenarnya senang je lah pasal pecahan ni kan, cikgu. Ya, dan lebih menarik kalau kita aplikasikan dekat makanan yang kita selalu buat di rumah. Betul. Okey, kalau Mira suka yang mana? Kalau saya, saya suka wafer coklat, cikgu. Jadi? Kalau saya suka wafer coklat, saya nak letak semua dekat wafer saya ni, semua saya nak letak coklat, cikgu. Jadi, berapa pecahan saya, cikgu? Berapa pecahan? Kalau semua? Kalau semua... Ada berapa semua tu? Semua ada 1, 2, 3, 4. Jadi, 4/4. Baik. Okey, kalau macam tu nanti Mira letak semua coklat Mira dekat sini, cikgu. Dapatkan 4/4. Baik, cikgu. Kita dah selesai untuk wafer. Okey. Kita dah selesai untuk bola dan juga untuk buah apple, cikgu. Tapi kan, cikgu, Mira nampak lagi satu ada blok dekat situ lah, cikgu. Ya, Mira. Okey, kita buka dulu, cikgu. Plastik boleh? Okey, boleh. Sebab kita dah selesai makanan tadi. Mira tahu tak kenapa cikgu bawa mainan-mainan untuk dijadikan contoh dalam pembelajaran? Kenapa, cikgu? Sebab murid-murid MBK lebih terangsang dengan bahan-bahan yang macam ni. Lebih menarik. Senang mereka faham. Kalaulah cikgu bawa bola dalam kelas, laju je diorang nak mengira ni. Okey, Mira, contohnya, tahu tak ni apa? Tu macam blok je, cikgu. Ya, blok. Blok. Jadi, blok ni ada berapa? Ada 2. Okey, jadi kalau cikgu nak pecahan yang blok yang berwarna merah, ada cikgu berapa? Blok warna merah? Blok warna merah tak ada, cikgu. Tak ada? Ini blok warna pink. Betul. Pandai, Mira. Baguslah, Mira ni. Okey, kalau warna pink berapa? Kalau warna pink ada 1, cikgu. Jadi?
pecahan dia ialah 1/2. Okey, bagus. Mm-hmm. Okey, cikgu nak ingatkan, nak tekankan semula tentang pecahan tadi. Yang atas tadi apa, Mira? Boleh jawab balik. Atas tadi ialah pengangka. Bagus. Yang bawah? Yang bawah ialah penyebut. Jadi, Mira rasa yang mana penyebut tu apa maksud dia? Ialah jumlah keseluruhan. Dan pengangka tu ialah pecahan yang kita mahukan atau yang kita nak lorek pada rajah. Wah, okey. Cikgu ada bintang untuk saya, cikgu? Ada. Boleh ambil bintang. Yes, satu lagi bintang untuk saya. Okey, boleh, Mira? Saya letak dekat sini. Boleh, cikgu? Alright. Okey. Kita dah kumpul 5 bintang, kawan-kawan. Ha. Cikgu. Ha. Sebenarnya, Mira nak tahu tak, carta ganjaran ni untuk merangsang murid-murid untuk melaksanakan aktiviti kita. Okey, contohlah cikgu tak ada hadiah untuk Mira. Mira nak tak buat aktiviti? Mungkin saya kurang bersemangat lah, kan, cikgu. Ha, macam itulah dengan murid-murid MBK. Okey, baik. Saya dah faham dah, cikgu. Okey, cikgu. Sekarang, cikgu, sebabkan saya dah faham, cikgu pun dah bagi banyak bintang dekat saya dan juga kawan-kawan dekat rumah yang sedang menonton sekarang. Jadi, kita minta untuk berhenti berehat dulu. Boleh, cikgu? Alright, cikgu. Okey, boleh. Okay, kalau macam tu, kawan-kawan dekat rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali semula di slot Mendengar Rendah. KPM. Baik, kembali kita dalam slot Mendengar Rendah bersama saya, Mira, dan juga cikgu kita, Cikgu Amy Fazira, dan juga jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Kulina. Baik, kawan-kawan, tadi kita dah belajar tentang penyebut, pengangka dan juga apa yang dimasukkan dengan pecahan. Sekarang ni, cikgu, ada aktiviti lain pula yang cikgu nak terangkan kepada saya dan juga kawan-kawan yang berada di rumah. Apa tu, cikgu? Ya, okey. Tadi cikgu dah terangkan tentang bentuk pecahan. Okey, sekarang ni cikgu nak buat satu aktiviti mudah. Yang sangat mudah iaitu lipatan kertas. Okey, boleh tak? Terima kasih, cikgu. Okey, bagi Mira satu, bagi cikgu itu. Okey, cikgu. Baiklah. Jika murid-murid ada kertas macam ni kat rumah, bolehlah buat sekali dengan cikgu. Okey, Mira. Sekarang ni cikgu nak kita lipat kertas ini kepada 4 bahagian. Empat boleh, Mira? Bahagian. Boleh, cikgu. Okey, kawan-kawan dekat rumah pun mesti nak tengok macam mana cara nak lipat kertas ni, kan, cikgu? Ya. Okey, mula-mula lipat kepada dua. Kepada 2 bahagian. Baik. Kemudian. Kemudian. Boleh, Mira? Macam ni. Kita lipat kepada 1 lagi. Ya. Okey. Dah dapat 4 bahagian, cikgu. Tada! 4 bahagian. Okey. Okey, cikgu, saya dah dapat 4 bahagian. Alright. Sekarang ni kita gariskan dulu, boleh, Mira? Boleh, cikgu. Supaya murid-murid di rumah boleh nampak bahagian yang kita telah buat ni. Okey, macam tu. Kita garis terlebih dahulu. Kawan-kawan dekat rumah pun boleh juga sama-sama lakukan aktiviti ini. Ya. Mudah saja sebab bahan yang cikgu bagi tadi pun mudah untuk didapati, kan, cikgu? Betul. Cuma kertas A4 sahaja. Kertas A4 sahaja, cikgu percaya murid-murid ada di rumah kertas ini. Betul tu. Okey. Okey, cikgu. Ya. Cikgu dah siap dah? Dah. Okey, saya pun dah siap juga, cikgu. Alright. Sekarang ni cikgu nak Mira lorekkan bahagian. Yang berapa Mira suka? Okey. Alright. Yang saya suka, ya, cikgu. Kalau saya suka, saya nak letak banyak-banyaklah. Saya lorekkan. Cikgu pun lorek juga ke, cikgu? Ya, cikgu pun lorek. Okey. Mengikut bahagian yang cikgu suka. Boleh. Okey, okay, murid-murid di rumah pun boleh lorek ikut bahagian yang murid suka. Okey. Okey. 1, 2, 3, 4. Oh, banyak. Banyak. Kat sini. Okey, cikgu. Saya dah siap. Okey, dah ke? Dah siap ke?
cikgu belum lagi. Alamak, saya pun tinggal sikit lagi. Saya nak tunjuk. Satu, dua. Okey. Baiklah. Saya pun dah siap juga, cikgu. Okey. Lajulah Mira ni. Bagus. Okey. Saya cikgu. Okey. Angkat. Boleh angkat sama-sama. Alright. Okey, Mira. Ya, boleh cikgu. Tak Mira nyatakan pecahan daripada yang Mira lorek tu? Okey. Kalau nak saya kira cikgu ya. Okey. Kawan-kawan dekat rumah, kita kira sama-sama ya. Baik. Ada satu, dua, tiga. Ya, bagus. Jadi dalam pecahannya berapa? Dalam pecahannya ialah 3/4, cikgu. Bagus. Pandai, Mira. Okey. Okay. Cikgu punya pula? Cikgu punya pula. Ha. Cikgu punya ada 1, 2. Okey, jadi pecahan yang cikgu lorik ini ialah 2/4. Bagus. Saya dapat bintang tak, cikgu? Dapat. Boleh ambil lagi. Okey, saya ambil lagi satu bintang. Okey. Dah banyak dah bintang tu. Ha. Bintang saya dah ada 6 dah, cikgu. Okey. Okey, cikgu. Jom, cikgu. Alright. Okey. Cuba Mira lihat pecahan yang terhasil ini 2/4 kan? Okey. Jadi nilai pengangka dia lebih kecil daripada penyebut dia. Okay, cikgu tulis. Okey. Pengangka 2/4. Okey, Mira boleh tulis. Mira pun. Okey, saya tulis, cikgu. Terima kasih. Saya punya tadi 3/4. Okey. Jika kita tengok nilai pengangka dia lebih kecil daripada nilai penyebut. Jadi kita boleh katakan pecahan wajar. Pecahan wajar. Ha. Cikgu. Okey, cubalah cikgu nak gabungkan dua ni. Mana Mira punya tadi? Okey. Ini Mira punya cerita tadi, cikgu. Okey. Okey. 3/4 gabung dengan 2/4 jadi berapa? Jadi kita kira ya, semua dekat rumah. 1, 2, 3, 4, 5. Jadinya ialah 5/4, cikgu. Bagus, Mira. Okey, 5/4. Baik. 5/4. Apa beza dengan tadi ya? Yang beza dengan tadi yang cikgu tunjukkan ialah, kita kat sini, 5/4 lebih besarlah, cikgu, pengangkanya. Ha, betul. 5 lebih besar daripada penyebut dia. Ha, betul. Lebih besar daripada 4. Jadi ini kita tak boleh katakan pecahan wajar. Ini ialah pecahan tidak wajar. Okey. Cara Mira tahu tak bagaimana kita nak tulis pecahan dalam bentuk perkataan? Macam mana, cikgu? Okey, cikgu akan tunjukkan. 2/4 ini kita boleh tulis 2/4. Okey. Okey. Cikgu angkat dulu. 2/4. 2/4. Perempat ni kena rapat tau, Mira. Oh, tak boleh jarak ke, cikgu? Boleh. Sebab itulah cara penulisan pecahan. Wah, okey. Itu ialah untuk pecahan wajar. Bagaimana pula bagi pecahan tidak wajar, cikgu? Oh, pecahan tidak wajar. Cara menulis dia? Ya. Yeah. Okey, sama saja. Iaitu, tadi kita ada 5 perempat. Dan per kenalah rapat. Ya, betul. Wah, ini untuk pecahan tidak wajar. Dan cikgu, dekat depan ni pun ada contoh pecahan tidak wajar, cikgu. Ya. Oh, okey. Okey, kalau mereka boleh lihat di rumah kan, kita ada dua, iaitu pecahan wajar dan juga pecahan tak wajar. Ya, betul. Okey. Hari ni cikgu nak terang tentang pecahan wajar. Baik, cikgu. Okey, boleh tak Mira? Boleh, cikgu. Tunjukkan rajah yang di sana tu. Okey, tunjukkan rajah di sini, cikgu. Ya. Okey, cikgu. Okey. Yang nombor satu tu. Berapa tu, Mira? Nombor satu di sini ke, cikgu? Ha. Okey, ini ada 1, 2, 3. 3 warna kuning, cikgu. Jadi 3/3 keseluruhannya ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3/8, cikgu. Betul, Mira. 3/8. Okey, boleh Mira pilih yang mana?
3/8. Oh, boleh cikgu. Ha. Okey, 3/8 sudah semestinya yang ini. Betul tak kawan-kawan dekat rumah? Ha, betul tak? Ah, betul. Okey. Okay, saya tampal cikgu. Ya, tampal. Boleh. 3/8. Okey cikgu. Okey, yang kedua tu? Mm-hmm. Ha. Yang kedua kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, kita ada 6 kawasan yang berlorek. Ya, daripada keseluruhan. Keseluruhannya kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya, betul. Jadi, kita boleh nyatakan pecahan 6/9. Okey, sebenarnya cikgu nak. Cikgu nak murid-murid nampak dengan lebih jelas apa itu pecahan wajar. Cuba lihat kepada rajah tu, semuanya nilai pengangka lebih kecil daripada nilai penyebut. Nampak tak rajah tu dia tak habis kan? Dia kurang daripada 1. Betul. Itu yang cikgu nak murid-murid faham. Okey Mira, kita teruskan lagi. Okay. Ha, kemudian yang keempat tu yang berapa? Yang keempat kita ada 1, 2, 3, 4, 5 cikgu. Betul. 5 daripada 6. Okey, bagus Mira. Okay. 5 daripada 6 kita letakkan di sini. Ya. Okey. Dan yang terakhir. Yang terakhir. Okey. Ni dalam perkataan dulu Mira. Dalam perkataan lah. Dalam perkataan macam mana ya kawan-kawan? Okey. Macam mana kawan-kawan di rumah? 5. Mesti bermula dengan 5. Ya. Jadi, macam mana ejaan 5? L-I-M-A. 5. 5/6. Okey. Bagus Mira. Saya dah tampakkan di sini. Alright. Okey, yang terakhir untuk yang Mira. Yang terakhir ialah kita ada 2/3. Ini mudah je. Mesti semua dapat sebut dengan pantas kan cikgu? Betul. Okey. 2/3. Kalau kita tengok, 2 bahagian yang berlorek daripada 3 bahagian keseluruhan. Yeah. Okey, boleh Mira? Boleh cikgu. Saya tampal kat sini cikgu. Ya, bagus. Okey, 2/3. Ye, selesai kita punya pecahan. Tapi kan cikgu, saya ada satu soalan nak tanya cikgu. Ya. Kita tengok nilai pengangka dan penyebutnya berbeza-beza kalau dekat sini kan cikgu? Betul Mira. Bagaimana pula kalau penyebut dan pengangka pengangka dan penyebutnya sama? Contoh 8/8. Macam mana cikgu? Macam mana ya? Agak-agak Mira-Mira tahu tak? Saya kurang pastilah cikgu. Okey, kalau 8/8, jumlah pengangka sama dengan nilai penyebut, kita katakan pecahan tidak wajar. Tidak wajar cikgu? Kerana 8/8 sama dengan 1. Wah, tu macam dekat sebelah tu cikgu. Kalau cikgu boleh tunjukkan. Iya, betul. Macam ni. Maksudnya itu ialah pecahan tidak wajar. Iya. Okey. Semua pecahan yang pengangka dan penyebut dia sama, kita katakan pecahan tidak wajar. Okey, faham cikgu. Baik cikgu. Ada bintang tak untuk saya cikgu? Ada. Ada. Nanti cikgu cari. Boleh. Nanti cikgu cari bintang untuk saya. Okey. Tak apa cikgu, sebab sekarang pun dah banyak dah bintang untuk saya. Okey, kejap lagi cikgu bagi double lah cikgu. Alright, boleh. Okey, seterusnya cikgu ada aktiviti apa seterusnya, tu? Seterusnya cikgu nak Mira laksanakan aktiviti. Okey. Agak-agak aktiviti apa ya? Aktiviti macam aktiviti kita kena melorek je cikgu. Melorek. Taklah Mira. Okey, apa tu cikgu? Okey. Cikgu nak Mira cuba selesaikan puzzle. Selesaikan puzzle. Baik. Okey. Boleh cikgu, tak apa kita bagi kawan-kawan kita kat rumah untuk tengok cikgu. Boleh Mira pilih yang mana sesuai dengan puzzle yang cikgu sediakan ini. Okey, yang sesuai cikgu ya? Ya. Kalau macam ni cikgu, ini bentuk macam segi empat. Ya, betul Mira. Kalau yang di sebelah cikgu pula, di hadapan cikgu macam bentuk segi tiga. Ya, pandai Mira. Okay. Baguslah Mira ni. Saya tampal cikgu ya? Boleh. Okey, saya cuba tampal kawan-kawan. Sebab ini ialah bentuk segi empat. Kita tampal dia satu. Satu. Okey. Kita tampal sebelah. Nak tampal semua ke cikgu? Tampal semua. Okey. Dua. Okay. Kita nak hasilkan satu rajah. Tiga.
4, cikgu. Okey, bagus. Okey, jadi apa pecahan yang terhasil ni? Oh, pecahan yang terhasil ni? Cikgu nak pecahan yang berwarna. Ha, berwarna merah. Yang berwarna merah. Yeah. Okey, kawan-kawan, kita kira sama-sama tahu pecahan yang berwarna merah. Ada 1, 2, 3. Jadi, maksudnya 3/4. Yeay, betul. Dalam tu, Tawira. Okey. Okey. Lagi satu? Lagi satu. Okey, lagi satu. Okey, boleh kita tukar, cikgu? Boleh. Okey, terima kasih, cikgu. Alright. Lagi satu. Ini macam bentuk segitiga je, cikgu. Ya, pandai, okay. Mira. Segitiga, saya tampakkan di sini. Satu. Okey. Satu. Alamak. Tampak je, cikgu. Satu. Okey. Dua. Tiga. Pandai, Mira. Okey. Saya rasa cikgu kita kena cari gam lah cikgu, nak bagi kuat sikit. Tapi tak apa cikgu, nanti kita cari. Alright. Saya cari gam, cikgu carikan bintang saya. Boleh? Okey, boleh, okay, Mira. Okey, macam tu kawan-kawan, kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Alright. KPM. Baik, kita dah berada di slot menengah rendah. Kita dah berada di slot yang terakhir. Dah sedar tak sedar masa berjalan kan? Dah sampai penghujung dah, cikgu. Baik, kawan-kawan dekat rumah, lagi sekali Mira tegaskan, saya dan juga cikgu tidak mengenakan pelitup muka kerana ini merupakan mata pelajaran bagi murid-murid pendidikan khas. Oleh sebab itu, kami tidak mengenakan pelitup muka untuk mudahkan mereka membaca ekspresi muka dan juga gerakan bibir. Cikgu, kita dah belajar banyak dah tentang pecahan. Betul. Kita dah tahu bagaimana cara untuk membaca pengangka, penyebut dan membuat tulisan yang benar bagaimana, cikgu. Aktiviti pun kita telah jalankan. Dan depan ni, cikgu, tadi kita tak sempat lagi satu aktiviti, cikgu. Betul. Okey. Okey. Sekarang ni Mira dah lengkapkan puzzle block ni. Okey, Mira boleh nyatakan tak? Okay. Berapa pecahan? Boleh, cikgu? Alright. Saya pecahan yang berwarna apa, cikgu? Berwarna kuning. Berwarna kuning. Okey, kalau macam tu Mira kira ya, kita ada 1, 2, 3, 4, cikgu. 4? 4. Jadi berapa pecahan dia? Pecahan dia ialah 4/6. Bagus, Mira. Jadi pecahan dia 4/6. Pandai, Mira. Okey. Okey. Baik. Yeay, saya dapat. Tapi mungkin gam yang saya cari tadi tak berapa kuat lah, cikgu. Okey, tapi tak apalah, cikgu. Alright. Tapi jawapan saya betul kan, cikgu? Betul, Mira. Okey, kalau jawapan saya betul, berapa bintang untuk saya, cikgu? Cikgu nak bagi 1 bintang lah. 1 bintang. Alright. Okey, saya dapat 1 bintang, kawan-kawan. Terima kasih, cikgu. Okey, cikgu. Sama-sama. Seterusnya, cikgu. Seterusnya, sebelum kita mengakhiri rancangan kita pada hari ini, cikgu nak uji Mira lagi last, boleh tak? Boleh, cikgu. Alright. Okey. Nampak tak, Mira? Nampak, cikgu. Okey, kita ada banyak pecahan. Okay, cikgu ketepikan dulu boleh? Boleh, cikgu. Okey. Cikgu nak Mira pilih pecahan wajah daripada pecahan-pecahan yang ada ini. Wah, pecahan wajah ya? Ya. Tadi cikgu Amy kata pecahan wajah tu dia punya pengangka lebih kecil daripada penyebut. Betul, Mira. Maksudnya atas lebih kecil daripada bawah. Ya, betul. Okay. Kalau macam tu, saya cari yang pertama. Ya. Yang ni, cikgu. Betul tak, cikgu? Tunjuk. Okey, betul, Mira. Okey. Lagi? Okey. Ada lagi? Ada. Okey. Yang Mira pilih ni 2/3. Betul, betul, bagus. Okey, lagi. Itu depan, dekat belakang. Okey, Mira jumpa dah, cikgu. Alright. Boleh ambil. Jumpa. Yang ni, cikgu. Betul tak, cikgu? Betul ke tu? Betul tak, kawan-kawan? Betul tak, murid-murid dekat rumah? Salah. Alah, kenapa, cikgu? Kenapa salah? Nilai 9 lebih besar daripada
nilai 5. Oh. Ha, 9 kan lebih banyak daripada 5. Mm-mm. Jadi itu pecahan tidak wajar. Wajar. Ha. Ah, baiklah. Jadi yang salah ni tak apalah cikgu. Saya letak tepi dulu. Okay, yang saya betul tadi tu cikgu ada bintang untuk saya. Ada. Okey, Mira boleh ambil satu lagi bintang. Saya dapat lagi satu bintang. Okey, cikgu. Kita dah tahu tentang pecahan wajar. Mm-hmm. Dan maksudnya yang saya pilih tadi ni ialah ia merupakan pecahan tidak wajar. Yeah. Kan cikgu? Kita dah tahu tentang dua pecahan. Jadi cikgu boleh tak saya nak minta sedikit rumusan daripada cikgu? Boleh. Okey. Cikgu rasa hari ini Mira telah mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu mengenal bentuk pecahan. Betul tak dah kenal tadi? Kenal cikgu. A per B, betul tak? Betul. Okey. Dan Mira telah mengenal, menamakan dan menulis pecahan wajar. Wow. Okey, Mira, ada ke apa lagi yang tak faham? Boleh tanya cikgu. Saya rasa ada satu soalan lagi saya tanya cikgu. Ya. Cikgu, apa agaknya aplikasi pecahan ini dalam kehidupan seharian kita, cikgu? Sebenarnya, Mira, banyak aplikasi pecahan dalam kehidupan kita. Contohnya apa tadi yang kita bahagi-bahagi makanan tu? Kita bahagi makanan dengan kawan-kawan. Bahagi makanan dengan kawan-kawan. Kemudian apa? Waktu, jam. Tahu tak macam mana kaitan dia? Selalunya kalau kita tengok kan, 2.5. Setengah itu dalam pecahan, apa dia tadi? 1/2. Bagus. Itulah kaitan pecahan dalam kehidupan kita. Ada lagi satu tau. Contohlah kalau kita pergi pasar raya, suka shopping tak? Suka cikgu. Okey, kita akan tengok apa? Potongan harga 1/2 daripada harga asal. Betul tak, Mira? Betul. Di situlah pecahan dalam aplikasi pecahan dalam kehidupan seharian. Okey. Baik, cikgu. Terima kasih, cikgu, atas kesimpulan yang telah diberikan. Oh. Cikgu, kalau murid-murid dekat rumah yang ingin mendapatkan soalan apa yang kita lakukan pada hari ini kan, cikgu, ataupun latihan, di manakah mereka boleh mendapatkan itu, cikgu? Okey. Cikgu ingin mengingatkan murid-murid bolehlah layari laman sesawang Sumberku. Kat situ kan banyak sangat latihan dan rujukan yang murid boleh ambil. Semua mata pelajaran ada. Wah, itu dia. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Amy Fazira atas perkongsian ilmu pada hari ini. Sama-sama. Terima kasih sudi datang ke kelas kita pada hari ini, cikgu. Terima kasih Mira kerana sudi menjadi pelajar cikgu hari ini. Yeay. Okey. Terima kasih. Saya pun dah dapat banyak bintang, nanti saya tampal bagi penuh. Terima kasih juga kepada cikgu jurubahasa isyarat kita iaitu cikgu Kulina kerana bersama dengan kami pada hari ini. Terima kasih juga diucapkan kepada semua kawan-kawan dan juga penonton yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita jumpa lagi di episod akan datang dengan guru yang berbeza dan mata pelajaran yang lain pula. Assalamualaikum dan salam sejahtera.